10 fakta mengenai hutan Kelantan berdasarkan kenyataan pengarah Jabatan Perhutanan Negeri Kelantan. Pertama, Kelantan merupakan paru-paru negara dengan mengekalkan sebahagian besar luasan negeri iaitu 51% sebagai hutan. Kedua, negeri Kelantan adalah antara penyumbang terbesar kepada kelestarian dan kehijauan Malaysia. Ketiga, sumbangan Kelantan dalam mengekalkan hutan tersebut membuktikan keterusan Kerajaan Negeri Kelantan dalam pengurusan hutan, terutamanya dalam pemeliharaan dan pemuliharaan. Keempat, keluasan kawasan hutan simpan kekal HSK Negeri Kelantan tertinggi selepas Pahang dan Perak. Kelima, pengusahasilan hutan hanya dibenarkan di hutan pengeluaran sahaja, manakala hutan perlindungan tidak dibenarkan sama sekali. Keenam, keluasan HSK Negeri Kelantan meningkat daripada 613,275.43 hektar pada 2017 kepada 629,880.95 hektar pada 2021. Ketujuh, keluasan hutan pengeluaran iaitu hutan yang boleh dibalak tidak berubah 2017 sehingga 2021 masih sama, bermakna tiada pertambahan hutan untuk pembalakan. Kelapan, pengeluaran hasil hutan Kelantan adalah berdasarkan peruntukan kuota catuan tebangan tahunan CTT untuk pengeluaran secara tebangan memilih dan tidak pernah melebihi yang diluluskan oleh Majlis Tanah Negara. Kesembilan, jumlah kuota CTT Negeri Kelantan bagi RMK ke-11 adalah seluas 27,085 hektar dan RMK ke-12 adalah 19,500 hektar. Kesepuluh, Kelantan bukanlah negeri yang bergantung sepenuhnya kepada hasil hutan semata-mata. Bahkan, hasil hutan hanya menyumbang sebanyak 10% sahaja daripada keseluruhan hasil negeri.